Saudara, antara perkembangan lain, Lembaga Lebuh Raya Malaysia LLM sedaya upaya memastikan kelancaran trafik di semua lebuh raya seluruh negara sepanjang musim perayaan ini. Kerana itu, beberapa langkah diambil bagi mengurangkan kesesakan trafik. Menurut pengerusi LLM, Dato' Ahmad Hamzah, pihaknya mengambil beberapa pendekatan bagi memastikan peningkatan jumlah kenderaan sebanyak 3 kali ganda pada musim perayaan di lebuh raya adalah terkawal. Sebenarnya, Lembaga Lebuh Raya Malaysia telah mengarahkan semua konsesioner sama ada PLUS ataupun yang lain-lain yang mentadbirkan jalan raya masing-masing. Yang pertamanya, pada ketika ini tidak ada kerja-kerja pembaikan. Yang pertama, kalau kita nak buat selepas raya lah. Kerana ini saja akan menyebabkan kesesakan. Dan keduanya, apabila ada apa-apa berlaku kecemasan, kita dikendaki membuat persediaan awal daripada sekarang supaya kita dapat disperse the traffic, supaya kita tidak menyebabkan kesesakan yang melampau. Beliau ditemui media di Umbai, Melaka.